campak-campak sampai jadi. Kali ni Abis Jo nak masak satu resepi yang rare dari Thailand juga. Sawadikap Thailand, kak kum, kak kruk, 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 kak kap. Kalau korang tengok sebelum ni, Abis Jo masak Bangkok Tom Yum, satu resepi yang sebenarnya sayang nak bagi resepi tu, tapi dengan niat nak bagi korang masak sedap kat rumah. Siapa-siapa yang nak buat restoran, nak berniaga, silakan. Yang belum tengok lagi, korang boleh tengok dekat YouTube Abis Jo. Tengok tu janganlah tengok saja. Ronald Banjir Recipe, subscribe lah, komen lah, bagi semangat sikit. Banyak lagi video nak buat ni. Okey, baik. So kali ni kita nak buat nasi goreng tom yum. Pernah dengar? Pernah makan? Kalau tak pernah dengar, tak pernah makan, atau pernah makan tak tahu nak buat, korang tengok nak bagi sejibik resepi nasi goreng tom yum dari Bangkok. Okey, sekarang ni kita nak masak nasi goreng tom yum, tapi konsep kali ni kita nak guna nasi yang malam tadi yang masak. Selalunya kita ada masak terlebih, salah bajet, paling best. Tip nak buat nasi goreng, guna nasi yang sebelum ni yang keras sikit berbanding nasi biasa, dan buat nasi goreng sedap. So kita nak gunakan konsep leftover daripada buah dalam campak-campak sampai jadi. Jadi ke tidak? Sebelum kita mulakan nak masak nasi goreng tom yum, boleh tak korang promise, yang mana belum pergi ke YouTube Abis Jo, pergi ke YouTube Abis Jo. Yang mana dah tengok kat YouTube ni, subscribe. Lagi banyak subscriber, lagi banyak respon korang bagi, lagi banyak video resepi rare Abis Jo akan share dengan korang semua. Okey, kita nak buat nasi goreng tom yum ni. Macam biasa bahan-bahan macam buat tom yum, kalau ni paste tom yum, apa-apa je nama, suka hati korang lah. Sebab rasa lebih kurang, yang penting cara memasak. Sos ikan, segala jenis haiwan, apa-apa haiwan korang nak letak, letak je lah. Apa seafood ke apa, suka hati korang. Yang penting tom yum ni dia kena ada serai, daun limau purut, limau nipis, masam, daun limau purut, itulah base tom yum. Okey, jom kita mulakan. Bismillah. Okey. Satu tip kalau korang nak buat nasi goreng, apa-apa nasi goreng, korang kena letak bawang putih ni banyak. Tip dia simple je, buat nasi goreng campak je. Okey. Tumis bawang ni bagi dia pecah minyak. Okey. Serai ni macam mana nak buat? Serai ni kasih potong. So ni kita nak buat untuk 3-4 orang makan. Serai ni tak perlu banyak sangat lah. Daun limau purut, haluskan sikit lah, tak perlu halus sangat. Sebab daun limau purut ni bukan nak rasa dia sangat, nak bau dia je. Nama pun campak-campak, so tak payah nak beria sangat. Sebenarnya kalau tengok orang masak yang campak-campak tu sedap daripada beria, tengok buku resepi, skodeng sana, skodeng sini. Sekali, boleh lah. Okey, lepas tu kau masukkan paste tom yum dulu. Apa-apa hal, masukkan paste tom yum dulu. Okey, masuklah. Bagi dia merah kemerahan sikit. So saya letak dalam dua sudu besar. Okey, masukkanlah lauk apa yang korang nak. Masuk ayam dulu, leher ayam pun aku ada. Tengok, saya memang suka makan leher ayam. Okey, masukkan ayam dulu. Okey, apa-apa nak masak pun, cuba elakkan masuk sekali minyak, minyak pula, ayam dengan sotong semua. Sebab ayam ni dia lambat sikit masak. Sotong udang ni bila kita masuk terlalu awal, dia jadi overcook nanti kan, dia jadi tak sedap. So kalau tanya sayur apa nak letak, kalau korang ada sawi ke, kubis ke, suka hati korang. Tapi basic dia nak kena ada bawang Belanda ni. And then kalau yang ni basic sayur lah, kalau korang nak letak sawi ke, panas, letak sotong udang dengan kepala ekor semua, letak sekali, suka hati korang lah. Okey, udang, simpan sikit untuk hari tua, jangan masukkan semua. So kalau korang nampak macam dah terpekat sangat, kau boleh tambah air sikit. Okey, boleh masukkan itu cili dengan apa tu, serai. Okey, so boleh masukkan nasi. Yes. Kan daripada membazir nasi tu yang tak habis makan semalam tu,
buat nasi goreng tom yum. Seperti biasa kalau Abang Jo buat nasi goreng, Abang Jo apa-apalah tom yum, Abang Jo tak letak garam, tak letak Ajinomoto. Pakai dia punya manis tu je. Cuma yang ni letak gula sikit. Masukkan bawang dan tomato kalau ada sayur kan. Nah, time ni lah masukkan sekali. Lepas tu boleh masukkan daun limau purut. Jangan banyak sangat daun limau purut, nanti rasa pahit. Ah, cendawan. Asyik baik ada cendawan depan mata. Cari-cari sikit. Rare kan nasi goreng tom yum. Okey, lepas tu, ha, benda yang wajib ada dalam tom yum adalah perahan limau nipis. Jangan sesekali pakai cuka ataupun limau nipis yang dalam botol tu tak sedap kan. Letak sedikit gula dan memasinkan dia dengan sos ikan, kicap sotong. Ni kalau korang nak buat bekal anak-anak pergi sekolah ke, nak makan pagi ke, malam ke, sedap weh. Serius. Okey. Bagi dia masak sikit, bagi dia kering sikit. Satu rahsia. Korang nak bagi nasi goreng tom yum korang berlemak, korang letak sedikit susu cayo. Okey, jangan letak banyak sangat. Nanti jadi nasi goreng berkuah pula. Okey. Masak dia sampai dia kering. Nalar ke. Tapi dia kalau ada sayur-sayur hijau, lagi sedap lah, lagi cantik lah. Kat rumah aku dalam peti tak ada sayur hijau. So, belasah je. Korang pecahkan telur. Sebenarnya kalau korang nak buat kuih tiaw ke, nak buat mie goreng ke, sama je. Tukar dengan nasi je. Cuma cara nak buat macam tu lah. Bagi telur ni kering sikit. Kalau telur ni belum kering, dia akan membasahkan nasi tu jadi lembik lah. Sudah hampir-hampir kering macam ni. Abaikan yang bersepah-sepah itu, antara salah satu tip nak masak sedap, dia akan bersepah macam ni. Sudah pun siap nasi goreng tom yum Abang Jo. Campak-campak sampai jadi. Dah pun siap campak-campak macam tu, jadi juga. Nama pun campak-campak sampai jadi. Nasi goreng tom yum. Yang Abang Jo belajar dekat Bangkok. Selalu makan nasi goreng letak susu macam pelik kan. So korang kena try apa yang Abang Jo share resipi ni. So kalau korang lepas ni nak Abang Jo masak apa-apa resipi dari Thailand terutamanya, korang share je. Ataupun mana-mana resipi yang korang tengok orang lain buat, macam best je, aku buat jadi ke tak. Boleh test power Abang Jo buat dulu. Korang share je dekat komen. Nanti Abang Jo pilih, Abang Jo akan buat. Tetapi korang kena subscribe lah YouTube. Subscribe, tekan loceng tu. Lagi banyak korang subscribe, lagi banyak korang support, lagi banyak video resepi yang pelik-pelik Abang Jo akan buat, share dengan korang semua dalam campak-campak sampai jadi. Confirm jadi, boh.